Well, this is Black Cube Laboratory. Tim kita kecil, tak besar. Kita ada Fauzi, my partner, also the Chief Technical Officer kat sini. Dan juga kita ada Shah, Kai dengan Bun, our resident programmers. Yeah. Mana yang lain? Dia orang belum masuk lagi. Mungkin kerja sampai lewat malam semalam. I see. Okay, you duduk sini dulu. I akan siapkan semua paperwork you. Okay. Ya, silakan. Jana. Hello? Halo kakak, you kena datang abang punya office sekarang. Buat apa? Jumpa orang yang you cari. Siapa? Jana. Whoa. Mother, it's just me. Where have you been? I've been waiting for you for so long. I thought they got you. I was trying to get us a transport back home, Mother. It's not that easy to find someone we can trust, you know? That's why it took a while. Did you find someone? Yes, Mother. We're gonna leave at nightfall. Good. Did you get the power bank and cable for my phone? Yes, Mother. Here you go, Mother. We need to contact Diana soon. We need to warn her about Fauzi and Farah. Why, Mother? Because I told her to infiltrate Shafiq's office. And if Fauzi is there, he will warn Farah about Diana. And her cover will be blown. Because Farah knows Diana. We cannot let that happen. The cellular customer you are trying to reach is unavailable. Please try your call again. The cellular customer you are trying to reach. Kenapa tak ada signal ni?
try your call again. Dah break lagi ke? Abah? Syah? Abah call siapa? Kawan Abah. Abah cuba call dari tadi, tapi macam tak ada signal gitulah. Syah nak makan Pasal apa? Abah belum masak lagi. Tapi kalau Syah nak makan, Abah boleh order kat luar lah. Tak payahlah, Abah. Betul? Syah tak nak makan? Syah ingat Syah nak keluar hari ni. Syah nak keluar? Dah lama rasanya asyik terperuk dalam rumah ni je. Tapi Abah takutlah kalau... Abah jangan takut. Syah okey. Lepas konseling dengan Dr. Tania hari tu, Syah rasa Syah kena berani berdepan dengan apa yang Syah takutkan. Syah kena lawan perasaan takut tu. Lega hati Abah dengar. Okey, kalau gitu, apa kata kita pergi makan? Okey, mari. Bun, you buat apa sini? Tunggu kakak. Ha? Tunggu Farah? Farah tak sepatutnya keluar seorang-seorang. Saya rasa abang tanya kakak sendiri lagi baik. Halo? Farah, Bun cakap kau nak datang sini. Buat apa? Farah tahu kan, Farah tu tak boleh. Abang, okey. Farah tahu Farah tak sepatutnya keluar sendiri. But this is urgent. Apa yang urgent? Okey, abang ingat tak Diana Misran? Yang dengan Echo Blackwell tu? Yes. Okey, Bun cakap dia ada dekat office abang. Office abang? Betul ke, Bun? Apa dia buat kat sini? Saya tak tahu. Dia dulu dalam conference room. Tak tahu tunggu siapa. Farah tak kisah kenapa dia ada kat situ. Yang penting abang jangan kasi dia keluar dari situ. Okey? Farah nak buat apa ni? Abang, Farah dah lama tahu cari dia. And lagipun Farah rasa dia ada kena-mengena dengan kenapa Farah kena culik hari tu. Look, so please, abang jangan kasi dia balik sebelum Farah sampai, okey? Hello, Mother. Kau dekat mana sekarang? Pejabat Syafiq. Saya dah dapat kerja kat sini. Kau keluar sekarang. Ha? Keluar? Ya, keluar. Kenapa, Mother? Dengar. Partner Syafiq, Fauzi. Itu Abang Farah. Kalau dia nampak kau dekat situ, dia akan bagi tahu Farah. Faham? Farah, you buat apa kat sini? Mana dia? Siapa? Farah? Farah, asal ni? Fauzi, apa ni? Farah, relax, Farah. Diana, kenapa Echo Blackwell tak kasih aku siasat kes ni dan apa peranan kau dalam Echo Blackwell? Fauzi, asal dengan adik kau ni? Farah, relax. Kita boleh bincang. Abang, Farah tak nak bincang. Farah nak jawapan aja. Dah lama Farah cari dia. So just tell me everything now. Tak ada apa yang nak cakap pada kau. Farah, please, calm down. Okay, fine. Kau buat apa kat sini? Sebab I yang suruh. Bro, apa ni? Okey, aku faham. Mungkin adik kau tengah stres sebab pengalaman hari tu. Tapi dia tak boleh suka-suka masuk office, sergak kita punya staff macam tu. Okey, memang salah dia. Tapi kau patut bilang aku awal-awal yang orang kau nak hire tu Diana ni. Aku nak bilang kau, tapi kau tengah sibuk nak keluar hari tu. Lagipun kau yang cakap apa? Kalau aku rasa okey, aku boleh terus hire. Tak payah nak tunggu kau untuk buat keputusan. Tapi ni Diana Misran dari Echo Blackwell. Kau tahu kan selama ni adik aku cari dia? Aku tahulah. Habis? Adik aku Syak yang dia terlibat dalam kes Echo Blackwell. Dan dia Syak dia kena culik pasal kes tu.
Aku rasa Diana tak ada kena-mengena dengan kes Echo Blackwell ni. Macam mana kau tahu? Sebab bila aku tanya dia mana dia kerja dulu, dia terus terang dengan aku. Dia kata memang betul dia kerja Echo Blackwell. Dan dia tak terbabit pun dalam kes tersebut. Habis? You percaya? Farah, biar abang berbual. Look, Syafiq. Okay, I nak minta maaf. Memang I tahu, I tak sepatutnya suka-suka masuk office you dan I tak sepatutnya suka-suka soal siasat Diana tanpa izin you. But try to understand. I tak tahu bila lagi I dapat peluang ni. So please, let me do this. Kalau tak, fikiran I takkan tenang. Bun, it's okay. Syafiq, sorry. I don't think this is working out. I rasa I tak boleh terima tawaran you. Look, Diana. I nak balik. Sebelum itu, boleh tak kalau kita berbual kejap? Syafiq, apa ni? Alright. Diana, I minta maaf. Tapi untuk kebaikan semua, boleh tak you berbual dengan Farah? Kalau betul you tak bersalah, you tak perlu risau. Just tell the truth. Saya nak apple Chelsea. Apple Chelsea. Okey. Kenapa abang tersenyum? Abang gembira. Sebab Abang tengok banyak perubahan yang berlaku pada diri Syah. Abang benar-benar risau. Abang risau yang Syah tak akan pulih daripada trauma yang Syah alami kat sana. Pasal Abang pernah baca berita, ada orang dia tak pulih langsung daripada trauma yang dia alami masa lalu. Tapi Abang lihat Syah dah berubah. Lebih confident. Memang Syah nak hidup Syah kembali macam dulu. Penatlah Syah. Asyik rasa takut je. Baguslah kalau macam tu. Kalau gini, maknanya Syah dah boleh tinggal sendiri kat rumah seorang-seorang. Macam dulu. Kenapa? Abah dah penat jaga Syah ke? Ke Abah ada rancangan lain? Tak adalah. Mana Abah ada rancangan lain? Rancangan dengan orang yang Abah asyik call dari tadi pagi? Tak ada? Mana ada. Itu kan kawan Abah je. Dah sudahlah, jangan nak meripik lah. Itu dia pun. Ini sparkling water. Ini apple Chelsea. Thank you. Enjoy. Terima kasih. So, Diana. Dah lama aku cari kau. Mana kau menghilang? It's okay, I'm here. Just tell the truth. Aku tak pergi mana-mana. Aku ada kat rumah aku. Kau tak pergi mana-mana. Jadi kenapa kita jumpa kau kat kedai handphone? Itu sebab aku nak beli handphone baru. Handphone aku rosak. So kenapa kau lari bila kau nampak kita? Aku takut. Takut? Takut dengan apa? Dengan aku? Dengan dia? Dengan Echo Blackwell. Aku takut dengan Echo Blackwell. Ya, tapi kau tahu aku bukan dari Echo Blackwell. Ya, tapi dia... Aku tak kenal dia. Nama saya Bun. Kenapa kau takut dengan Echo Blackwell? Sebab aku tahu apa yang diorang dah buat. Aku tak terbabit dengan apa yang Encik Suhaimi dan Echo Blackwell buat selama ni. Tapi hari tu, bila Encik Suhaimi suruh aku shred semua dokumen-dokumen tu, aku syak ada yang tak kena. Tu yang buat aku baca semua dokumen-dokumen tu. Aku tahu aku tak patut shred semua bukti-bukti tu. Jadi, aku buat keputusan untuk simpan semua dokumen tu. So,
Bila aku nampak kau hari tu, bila kau kasih kotak tu dekat seorang lelaki, tu dokumen yang kau sembunyikan. Kau nampak? Ya. Saya pun nampak. Ya. Memang betul apa yang kau cakap. Aku yang suruh dia hantar semua dokumen-dokumen tu pergi rumah aku. Jadi kau yang bocorkan rahsia Cik Suhaimi dengan Echo Blackwell? Tak, aku tak tahu apa-apa. Jadi macam mana rahsia tu boleh bocor? Aku tak tahu. Dia hilang dengan semua dokumen-dokumen tu. Jadi bila kes tu terbongkar, aku takut. Aku tahu Encik Suhaimi akan syak aku orang yang bocorkan segala-galanya. Aku takut nanti Encik Suhaimi atau Echo Blackwell akan cari aku, akan apa-apakan aku. Aku tak nak terbabit dengan kes tu. Okay, Farah, stop. Stop? Yes! You dah dengar kan? Dia tak terlibat langsung dengan kes Echo Blackwell ni. Ya, tapi... Farah, abang tu Farah nakkan jawapan. Tapi sekarang ni tak ada apa-apa bukti yang Diana terbabit. Okey, satu soalan lagi. Just one more question, that's it. Okay? Biar dia tanya. I tak ada rahsia yang I nak selindung. Fine. Diana, kenapa sejak kau balik dari New York, kau buat keputusan untuk tinggalkan keluarga kau? Farah, apa ni? No. Biar dia jawab. Kenapa sejak kau balik dari New York, kau buat keputusan untuk tinggalkan mak kau? That's personal. Keluar dari rumah, kau tak bilang dia mana kau Stop. pergi, kau tak contact mak kau tak bilang kau dia mana. Farah, dia kata stop. No, I will stop when she answers the question. Okay, fine. Aku buat tu semua sebab aku ada boyfriend, okay? Lepas balik dari New York, boyfriend aku minta aku tinggal sama dia. Aku tahu mak aku tak setuju untuk tinggal serumah dengan boyfriend aku. Itu sebab aku pindah. Itu sebab aku tak bilang sesiapa mana aku tinggal. Sebab aku malu. Okey? Buat sekarang. I'm sorry. Tapi kalau you tak ada soalan lain, I nak balik. Diana, tunggu. Diana, please. Diana, tunggu. Dengar sini. I minta maaf. You suruh I datang sini hari ni sebab you nak offer I kerja. Tapi rupa-rupanya you nak perangkap I. I tak plan semua ni. Niat I biar dia soal you sebab I tak nak dia terus syak you yang bukan-bukan. Diana, dengar. Rafiq, please. I nak balik. Syafiq, I'm sorry. Bukan niat I nak... Of course. Ini semua bukan niat you kan? Benda ni semua terjadi dengan secara tiba-tiba je. You tak payah nak sindir-sindir I, okey? Mana I tahu yang benda... Oh, you tak tahu? Habis you pun tak tahu ke? Tentang trauma adik I? Bila you serbu dia dekat pejabat Dr. Tania? Semata-mata untuk story pasal Stonehill Retreat tu. Okey, fine. Itu salah I. I'm sorry. I cuma nak tahu siapa yang ugut I. Look, Farah. I faham. Mungkin you masih rasa takut. Takut kena ugut ataupun kena culik lagi. Dan I tahu you nak jawapan. You want closure. Tapi, you tak boleh syak orang sesuka hati you. Bro. Ada polis nak jumpa. Okey. Ya, saya Jeff. Editor kat sini. Ada apa? Saya Inspektor Aidil. Ni Saja Romi. Kita nak tanya satu soalan tentang staf awak, Farah Muhammad. Oh, yang pasal kes colek tu? Ya, betul. Cik ada syak sesiapa yang terlibat dalam kes ini? Farah ni investigative journalist. Dia ada banyak siasat kes-kes. Dan saya pasti orang yang terlibat ada simpan dendam. Maksud cik? Sebelum Farah kena culik, dia ada terima satu nota
yang ugut dia untuk hentikan siasatan dia. Cik tahu siapa yang hantar nota tu? Saya tak pasti. Apa yang kita tahu, Cik Farah tengah siasat tentang kes Echo Blackwell, betul? Ya, betul. Tapi bukan kes tu aja. Ada kes lain? Ada. Kes Stonehill Retreat. Farah, abang hantar balik. Farah okey tak? Farah jangan risau, nanti abang cakap dengan Syafiq, okey? Farah tak risaulah pasal tu. Farah tak kisah pun kalau Syafiq nak mengamuk dengan Farah. Farah cuma tak puas hati sebab Farah tahu ada benda tak kena dengan Diana. Farah masihlah. Okey, kenapa Farah fikir macam itu? Firasat? Firasat? Farah nak kena adakan bukti. Farah tak boleh ikutkan firasat Farah je. Ya, Farah tahu. I'm sorry. Dah. Farah jangan risau, Farah balik, rehat. Farah lupakan tu semua, okey? Farah, please, kali ni je dengar cakap abang. Abang tak nak benda tu semua makan diri Farah. Okey? Boleh? Hello? Ya, Farah. Okey. Bye. Siapa tu? Inspektor Aidil. Dia nak jumpa Farah besok. Bro. Aku minta maaf. Tak apalah, bro. Bukan salah kau. Yelah, tapi aku tak patut biarkan Farah buat macam gitu je. Alah, benda dah nak terjadi dah. Nak buat macam mana? So, apa plan kau dengan Diana? Aku tak rasa dia nak kerja sini. Lagi-lagi, lepas dia kena dengan Farah. Kau nak aku cari office manager baru? Bro, kau nak gimana ni? Aku rasa buat masa ni, aku nak kerja dari rumah. Stres lah kat office. Okey. Tapi macam mana dengan proposal yang nak dekat due tu? Kau letak je semua kat cloud. Nanti bila aku sampai rumah, aku akan settlekan. Kau jaga office? Apa kau laku? Mother? Baguslah kau selamat. Rob, what happened? Mother, are you alright? Kenapa baju semua basah ni? Ombak malam ni kuat. Buk kita api garam. Mother dekat mana selama ni? Seberang. Selepas Syafiq dengan kawan dia jumpa kita dekat jeti tu, kita terpaksa sembunyi. Mother ada dapat apa-apa maklumat dari Farah? Tak. Dia tak cakap apa-apa. Sebenarnya, Farah bukan jenis yang cepat menyerah. Takut kalau dia dapat kaitkan kita dengan elixir melalui Shakila. Kita tak boleh bagi dia soal Shakila sebab Shakila tahu terlalu banyak rahsia tentang elixir. Habis, macam mana? Kita pun dah tak boleh apa-apakan Farah lagi sebab sekarang ni mesti dah ada orang awasi dia. Kita cuma tinggal satu aja jalan lagi. Shakila. Cik Farah, kenapa Cik Farah rasakan dari pihak kami tentang siasatan Cik Farah? Rasakan apa? Stonehill Retreat. Sebab menurut editor Cik Farah, itu antara satu kes yang Cik Farah tengah siasat kan? Ya. Tapi saya tak ada apa-apa saya nak rahsiakan.
Sebab saya dah tak follow up dengan kes tu. Editor saya nak cerita tu. Okay, fine. Boleh Cik Farah ceritakan apa yang Cik Farah tahu tentang siasatan tu? Saya tak ceritakan apa-apa. Sebab? Sebab saya tak nak apa-apa terjadi pada orang yang terlibat dalam kes tu. Tapi tu kes kan dari New York. Macam mana Cik Farah boleh kenal orang yang terlibat dalam kes tu? Sorry, saya tak boleh ceritakan apa-apa. Cik Farah! Please. I need to protect my sources, okay? Saya faham yang Cik Farah nak lindungi sumber Cik Farah. Tapi Cik Farah tak fikir ke yang Cik Farah bukan lindungi dia, tapi membahayakan diri dia? Halo, Maira. Apa khabar? Maira baik, bang. Kemarin abang cuba call Maira, tapi macam tak ada signal itu. Ingat, Maira dah balik New York. Taklah, belum lagi. Sebab ada lagi perkara yang Maira nak kena selesaikan sebelum Maira balik ke New York. Oh, yelah. Jadi Maira call ni ada apa-apa ke? Maira ingat Maira nak pergi makan malam lah hari ni. Tak tahulah kalau Abang Sudi nak temankan. Sudah tentu abang sudi. Tapi Maira... Tapi apa? Abang ni sebenarnya terpaksa tunggu Syafiq balik dulu. Jadi takut lambat sikit lah. Tak apa. Kita boleh jumpa lewat sikit. Okeylah. Kalau gitu, kita jumpa malam nanti. Okay, bye. Rob, I've made arrangements for the father to leave the house, but the brother is going to be home. Do you need me to get Diana to get the brother out as well? It's not necessary, Mother. I can handle him. Good. Abang tengah buat apa tu? Proposal. Banyak nak habiskan. Nak kena hantar besok. Masih banyak lagi? Abang rasa abang tidur lambat hari ni. Kita semua kena rush untuk klien ni. Kesian Syah. Tengok abang. Sambil kerja, sambil makan. Tak apalah. Abang dah biasa dah. Syah, Fik, abang nak keluar dulu. Abang nak pergi mana malam-malam gini? Jumpa kawan. Siapa, bang? Pakcik Kamal. Jumpa Pakcik Kamal lawa-lawa gini? Yalah, kita ada macam perjumpaan. Dahlah, abang dah lambat ni. Abang pergi dulu Terima kasih, bang, sebab temankan Maira malam ni. Abang pun sebenarnya rasa gembira kerana Maira ajak abang keluar malam ni. Yalah, memang dah lama tak keluar macam ni. Rasanya macam orang muda pula. Yalah, lepak malam-malam macam ni. Maira bila balik ke New York? Sebenarnya memang Maira ingat nak balik New York awal, tapi... Tapi kenapa?
Entahlah, tak tahu kenapa hati ni rasa berat. Kenapa pula? Tinggal dekat New York tu, Maira hidup sendirian. Tak ada keluarga, tak ada teman. Kadang-kadang terasa sepi. Kalau gitu, tinggallah lama sikit. Alah, apa bezanya bang? Tinggal dekat sini dengan New York, sama aja. Penatlah bang. Hidup seorang. Maira tak ada niat ke nak cari pasangan hidup? Ada. Tapi tak tahu ada ke orang yang sudi. Abang pun dah lama hidup sendirian. Anak-anak pun dah besar. Kadang-kadang tu rasa juga kesunyian. Sama macam Maira. Abang tahu kan? Umur kita berbeza. Tapi kalau Maira sudi, kita sama-sama boleh menempuh kesunyian ini bersama. Apa ni? Macam mana ni? Abang? Belum tidur lagi? Syah? Syah terbangun Sorry Siapa yang jerit-jerit tadi? Tak ada, abang tengah buat kerja kat laptop. Habis laptop abang crash. Habis macam mana? Tak apalah, nanti abang call Fauzi. Suruh dia check server, tengok ada backup ke tak. Syah, sambung tidur. Hello? Bro. Kau boleh tolong aku tak? Checkkan server. Aku punya laptop crash Abang? Abang? Hello? Fik? Syah. Blackout, Syah. Jangan takut, Syah. Abang, Syah takut. Syah. Dah, kalau gitu Syah ikut abang. Abang pergi circuit breaker. Syah pergi ambil lilin dekat dapur. Okey? Sini. Pelan-pelan ikut abang ya. Baca. Okey, Syah cuba cek dekat ni, laci tu. Apa rasa ada lilin? Abang pergi cek circuit breaker. Bro, you still there? Tak ada. Aku punya rumah tiba-tiba blackout. Oh, aku dengar. Circuit breaker rosak tak? Yelah, aku tak pergi cek circuit breaker. Tak tahulah apa yang short. Kau nak aku datang sekarang tak? Aku on the way balik ni dari office. Aku boleh singgah sekejap. Nak datang? Nanti lah. Ni aku nak check ni. Jap. Abang? Hello? Fik? Hello? Fik? Abang?
Bro. Yang satu cakap jerit-jerit. Low.
Fik! Fik! Syakila! Is there anything else, sir? No, sir. Thank you, sir. Bro, kau okey? Aku okey. Sakit sikit je. Terima kasih. Nasib baik kau ada. Kalau kau tak ada, aku tak tahu apa akan jadi dengan Syah. Fik! Apa pasal ni? Apa dah jadi? Ada orang ceroboh masuk rumah. Siapa? Fik tak tahu, bah. Fik pingsan. Saya tak nampak muka dia pakai topeng. Apa yang Fik tahu, rumah ni dah tak selamat dah. Ada baiknya kita pindah. Pindah mana? Rumah Fik.